Ya, terima kasih Yang Menteri. Sila. Terima kasih Tuan Ketua. Selaras dengan dasar kerajaan untuk menggalakkan penggunaan sumber tenaga boli baharu TBB, mekanisme feed-in tarif FIT telah dilancarkan pada 1 Disember 2011. Mekanisme ini membolehkan tenaga elektrik daripada sumber TBB seperti biomass dan sisa kelapa sawit dijual kepada syarikat utility pada suatu harga yang ditetapkan. Sehingga kini sebanyak 50 megawatt atau 50% daripada jumlah keseluruhan kapasiti terpasang tenaga boli baharu atau TBB adalah daripada sumber biomass. Tuan dan Ketua, Ahli Yang Berhormat daripada Sandakan dan Tuaran dalam perbahasan telah menyentuh berkaitan masalah bekalan listrik di Sabah. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, Kerajaan amat pekah berhubung masalah gangguan bekalan listrik dan ketidakcukupan bekalan listrik yang dihadapi oleh pengguna-pengguna di Sabah. Secara umumnya, kejadian gangguan bekalan listrik di Sabah adalah disebabkan 3 punca utama seperti berikut. 1. Kekurangan penjanaan listrik yang berdaya harap untuk menampung permintaan tenaga listrik yang meningkat disebabkan perancangan projek penjanaan yang telah dibuat sebelum ini tidak dapat diteruskan. Kedua, jaringan penghantaran dan pembahagian elektrik yang masih belum kukuh menyebabkan lucutan beban atau emergency load shedding dengan izin kadangkala terpaksa dilakukan. Dan ketiga, kes kecurian listrik yang kerap menyumbang kepada insiden gangguan bekalan listrik di Sabah, khususnya di kawasan Tawau dan Sandakan. Pada masa ini, pantai timur Sabah bergantung kepada stesen jana kuasa diesel bagi membekalkan bekalan listrik base load dengan izin. Sabah Electricity Sdn Bhd SESB masih menggunakan loji jana kuasa diesel yang sudah lama, iaitu telah berusia lebih daripada 20 tahun yang menjadikan kos pengeluaran semakin tinggi dan daya beli harap stesen tersebut semakin menurun. Ini telah menjejaskan daya harap bekalan listrik. Saya habis dulu lain ini. Saya telah menjelaskan harap bekalan listrik terutamanya di pantai timur Sabah. Oleh yang demikian, pembinaan stesen jana kuasa yang baru amatlah penting bagi meningkatkan daya harap pembekalan listrik di pantai timur Sabah serta mengelakkan berlakunya gangguan bekalan listrik kepada penduduk-penduduk negeri Sabah pada masa akan datang. Okey, Sandakan. Ya, sila Sandakan. Sandakan dan Kelana Jaya. Sandakan. Ya, terima kasih Tuan Speaker. Ya, ini kalilah kita ada Menteri dari Sabah menjaga ini elektrik. Jadi Tuan Speaker, saya mau tanya ini Yang Berhormat Menteri tentang ini kecurian elektrik ini. Jadi ini pun salah satu faktor lah mengganggu ini elektrik di Sabah. Jadi saya mau tahu, Menteri ada undang-undang atau syarat pakai mana boleh menjaga ini pencurian ini elektrik tidak dilaku oleh ini PTI. Saya dapat tahu dari ini seorang pengurus di SESB, dia bilang ini kecurian PTI ini elektrik ini tidak boleh membuat apa-apa sebab dia ini PTI tidak ada dokumentasi untuk menghukum. Jadi saya mau tanya ini Yang Berhormat Menteri apa langkah yang Menteri berkenaan yang mau kasih mencegah atau menghenti satu begitu jenayah. Saya fikir ini satu begitu. Soalan satu yang saya. Lagi satu, saya mungkin Menteri pun tahu lah, sekarang Sabah masih melada ini power shedding setiap hari. Jadi khususnya di Sandakan, hari-hari kita mesti menghadapi ini kesukaran. Jadi saya mau tahu, IPP yang kita mengadakan di Sabah, sebanyak yang dijalankan by ini IPP lah. IPP kita pun sudah dapat tahu, dia ada banyak manfaat dari kerajaan. Dia ada ini capital punya return, dia ada diesel punya subsidi,
dia punya boleh menjual dia punya tarif yang lebih tinggi, lebih mahal. Tetapi saya nampaknya yang IPP dia tidak ada satu tanggungjawab memberi yang tarif yang sudah janji lah. Jadi sekarang yang Sabah yang masalah yang pentingnya sebab kita tidak ada akses. Bermakna setiap IPP mesti mau membeli cukup dia punya apa yang janji dalam dia punya IPP perjanjian itu. Tetapi kita dapat tahu one after another yang ini IPP menada rosak itu dia punya generating set. Tapi selepas dia ini yang kerosakan, bermakna ini IPP tidak boleh memberi cukup dia punya elektrik pengkaraan kepada rakyat. Tapi ini IPP tidak perlu diambil bertanggungjawab ini bagaimana. Saya harap ini Kementerian mesti mau memantau ini satu ke situasi yang tidak wajar. IPP dapat untung tapi dia tidak kasih cukup ini power, dia tidak kena ini penalti. Satu lagi yang saya mau tahu Kementerian ini di Sabah. Saya dapat tahu laporan ini dapat dari Menteri Garu mau mencukupi ini Sabah punya ini elektrik mau sampai 2015. Jadi sekarang setiap hari Sabah Sandakan tidak ada current, tidak ada power, setiap hari blackout. What is apa yang ini langkah yang cepat sekali sekeramnya muli kasih memberi bantuan kepada ini memberilah ini power elektrik kepada Sabah ini. Kita tidak boleh menunggu sampai 2015 baru ada ini cukup ini pengkaraan elektrik. Saya fikir ini pun sudah Menteri pun sudah pun kena juga. Ini bukan mentekat yang punya itu. Ini sudah lama 10 tahun. Sabah pun begitu. Kita tidak tahu apa macam lah inilah yang sekarang. Ya. Okay, terima kasih kepada Yang Berhormat daripada Sandakan atas keprihatinan perkara ini dan sememangnya perkara yang dibangkitkan ini adalah sesuatu yang memang begitu lama disuarakan. Namun saya boleh kasih tahu dari segi beritahu dari segi keseluruhan, maka amat sukar juga untuk menunjuk tangan kepada siapa yang bersalah ataupun bertanggungjawab. Pada saat ini saya maklumkan pada Dewan Yang Mulia ini memang install capacity bagi negeri Sabah ya 1276 megawatt dan dependable capacity sekedar 1,1169 megawatt. Kebanyakan ini sebenarnya di actual capacity maybe sekedar only about 900 meg dan peak demand averaging pada 2012 ialah 829. So margin kita memang kecil. Kalau semua mengikut dependable capacity dan tidak ada IPP yang kita rehatkan karena schedule maintenance, margin pun less than 10%. Okay, itu under normal circumstances. Dan bila kerana schedule maintenance kita perlu rehatkan macam sekarang ini patau-patau di Labuan, dan baru juga selesai di Sandakan, maka the margin itu adalah tidak mencukupi. Okay, tidak mencukupi. Okay, tunggu ya, tidak mencukupi. Dan kemudian kita katakan kenapa Kerajaan Persekutuan memberi 300 meg coal 7 tahun dulu, tapi pihak awam, pihak NGOs menantang dan akhirnya itu 7 tahun baru selesai dan dipindahkan menjadi satu ditempatkan di Lahadatu dengan menggunakan LNG. Saat ini saya mengatakan pun ini belum selesai karena
PPA, Power Purchase Agreement antara pemaju dan ICSB belum pun ditandatangan. Pada masa yang sama, dalam keadaan waktu itu, kerajaan membantu dan meluluskan 2 IPP baru. Satu adalah 100 SPR di Kimanis dan satu lagi yaitu 200 meg, so 300. Mereka akan siap pada bulan Mac, bulan April. Okey. Jadi sebelum sampai ke di situ, memang pas-pas ngam-ngam saja kalau kita bilang orang Sabah. Dan kalau ada trip, kalau ada schedule maintenance, maka load shedding takes place. Okay. Dan memang kita mau berhabis-habislah mencari penyelesaian ke atas ini. Satu ialah meningkatkan penjanaan generation level, improving the transmission side supaya penyaluran itu daripada di mana excess generators ataupun generation ada. Dan yang ketiga itu sememanglah peringkat pembahagian, distribution. Dan memang saya katakan tadi, I think based on the Sabah data, almost more than 2% is losses, antaranya adalah kecurian. So dari segi kecurian, ini kita semua pihak hendaklah memainkan peranan untuk menyelesaikan ini. Satu adalah pihak berkuasa tempatan, di mana setinggan-setinggan ini ada. Okay. Dan disitulah yang harusnya enforcement itu dijalankan. Dan kecurian kerana orang mencuri, kalau orang tidak kasih lapor, bagaimana juga mau ambil tindakan. Dan memang bila kita ambil tindakan, ada juga laporan daripada kita punya pihak bahawa dia potong pukul 10, pukul 4 sudah pasang balik. Ya. Jadi ini tak boleh selesai oleh CSB, tidak boleh selesai oleh pihak berkuasa tempatan. Harus ini adalah memerlukan kerjasama semua pihak keselamatan dan pihak pengurusi pihak masyarakat, dan barulah kita boleh menyelesaikannya ke tahap yang memuaskan.